Pada masa ini, pemeriksaan berkala kenderaan di Puspakom Sdn Bhd adalah hanya tertumpu kepada kenderaan perdagangan dan pengangkutan awam, manakala pemeriksaan kenderaan persendirian pula hanya melibatkan jumlah yang kecil, kebanyakannya adalah untuk pemeriksaan tukar milik. Perjanjian konsesi Puspakom ini akan tamat pada 31 Ogos 2024. Pasaran pelanggan atau kenderaan yang diwajibkan menjalani pemeriksaan berkala ini adalah amat kecil, iaitu dianggarkan lebih kurang 8% daripada jumlah kenderaan empat roda dan ke atas di Malaysia ini. Selain daripada pasaran pelanggan yang kecil, penyediaan perkhidmatan pemeriksaan oleh Puspakom ini memerlukan perbelanjaan pembangunan dan operasi yang tinggi. Semenjak tahun 1995 sehingga Jun 2018, Puspakom telah mengeluarkan belanja operasi sebanyak 2 bilion ringgit, iaitu purata 7.5 juta ringgit sebulan atau 90 juta ringgit setahun, manakala sebanyak 550 juta ringgit telah dibelanjakan bagi tujuan pembangunan, iaitu puratanya 2 juta sebulan ataupun 25 juta setahun. Bagi tempoh 5 tahun ke belakang ini, iaitu 2013 hingga 2017, purata perbelanjaan operasi Puspakom adalah 9.7 juta ringgit sebulan, manakala purata kutipan hasil adalah 9.9 juta ringgit sebulan. Berdasarkan kepada data ini, Puspakom membuat keuntungan lebih kurang RM200,000 setiap bulan. Selain daripada itu, kerajaan juga mengawal kadar fee yang dikenakan ke atas setiap jenis perkhidmatan pemeriksaan kenderaan yang disediakan. Dan semenjak mula konsesi, kadar fee ini hanya sekali sahaja disemak dan dinaikkan, iaitu pada tahun 2007. Berdasarkan kepada tiga faktor yang saya nyatakan di atas, umum boleh melihat bahawa perkhidmatan pemeriksaan oleh Puspakom ini merupakan suatu perniagaan yang terikat dengan terma-terma penjanjian dengan yang telah kerajaan tetapkan. Di samping itu, perlu saya maklumkan di sini bahawa perkhidmatan yang disediakan oleh Puspakom ini adalah suatu perkhidmatan yang berpunca daripada ketetapan undang-undang yang menetapkan supaya kenderaan-kenderaan tertentu diwajibkan untuk menjalani pemeriksaan kenderaan. Di bawah Akta Persaingan 2010, aktiviti yang melibatkan suatu kehendak perundangan adalah terkecuali daripada takrifan anti persaingan atau monopoli. Walau bagaimanapun, kerajaan Pakatan Harapan kita ini telah menubuhkan jawatankuasa kajian dasar monopoli perkhidmatan dan bekalan kerajaan bagi mengkaji perkhidmatan-perkhidmatan yang bersifat monopoli seperti Puspakom ini. Oleh yang demikian, bagi menjawab soalan yang berhormat Labis, pada masa ini kerajaan melalui jawatankuasa ini sedang mengkaji terma-terma kontrak perjanjian konsesi dengan Puspakom dengan turut mempertimbangkan faktor-faktor yang telah saya jelaskan. Kementerian bersetuju bahawa bagi menambah baik tahap kualiti dan kesediaan perkhidmatan yang disediakan, salah satu pendekatan yang boleh diambil adalah dengan membuka peluang kepada lebih banyak pihak untuk menyediakan perkhidmatan pemeriksaan kenderaan. Jika perkara ini dilaksanakan, semua pihak penyelia perkhidmatan yang baru perlu mematuhi tahap peraturan dan standard yang tinggi yang telah dikenakan ke atas Puspakom, selain daripada mengambil kira faktor-faktor berkaitan pasaran yang kecil, kadar fee yang dikawal serta tahap pelaburan yang tinggi yang telah disebutkan tadi. Dalam kajian ini, selain daripada melihat kepada kebolehlaksanaan untuk membuka peluang kepada lebih banyak pihak untuk menyediakan perkhidmatan, kementerian juga meneliti lain-lain aspek seperti implikasi perundangan serta implikasi keuangan kepada kerajaan jika perkara ini dilaksanakan. Proses kajian ini sedang berjalan dan hasil awal dijangka akan diperolehi sebelum akhir tahun ini. Kerajaan akan hanya membuat keputusan selepas kajian terperinci ini dimuktamadkan. Terima kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri. Berlakunya banyak kes di mana banyak kenderaan berat sebaik saja diperiksa
berkuasa oleh Puspakom dan Seju Pemeriksaan Teori Perkulakan oleh Puspakom telah disaman sebaik saja dalam sekatan jarangnya oleh JPJ atas kelasahan mengeluarkan asap tebal. Jadi macam mana boleh berlaku, ingin saya tanya kepada Timbalan Menteri. Apakah, soalan saya teman adalah apakah tindakan yang diambil oleh kementerian supaya ini tidak berlaku, dan apakah tindakan akan diambil sementara meningkatkan prestasi pemeriksaan oleh Puspakom. Terima kasih. Soalan saya teman adalah apakah tindakan. Terima kasih. Yang berhormat Labis, yang menanyakan bagaimana pula selepas sahaja pemeriksaan kenderaan dilakukan, maka tidak lama selepas itu hasil daripada tindakan JPJ dan sebagainya, kenderaan tersebut ditahan dan didapati misalnya mengeluarkan asap eksos yang melebihi tahap yang dibenarkan. Ini soalan yang saya fikir susah untuk dijawab secara spesifik, kecuali ada kes yang jelas yang dimaklumkan kepada kita JPJ, tetapi saya sekadar boleh memaklumkan bahawa operasi dan perjalanan Puspakom ini adalah berlandaskan kepada kaedah-kaedah tahap-tahap dan yang telah ditentukan dalam perjanjian konsesi ini dengan JPJ atau dengan kementerian. Kita misalnya untuk Puspakom sahaja, kita mempunyai 7 agensi yang memantau perjalanan Puspakom ini, seperti kementerian sendiri, JPJ, MIROS, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Jabatan Standard SIRIM dan Jabatan Alam Sekitar. Kita juga mempunyai untuk Puspakom pengiktirafan yang mana menunjukkan bahawa Puspakom telah mencapai tahap-tahap teknikal yang diperlukan untuk perjalanan baik Puspakom itu sendiri. Ianya telah mempunyai misalnya pensijilan pengurusan kualiti, sistem pengurusan keselamatan pemengangkutan dan berbagai-bagai ISO yang telah diberikan ataupun diiktiraf kepada Puspakom ini. Jadi kalau ada kes seperti yang disebutkan dan jika ianya melibatkan misalnya anggapan bahawa ada ciri-ciri rasuah yang berlaku, Puspakom juga mempunyai hubungan dengan SPRM dan terbuka kepada apa-apa laporan yang mungkin melibatkan ciri-ciri rasuah dalam perjalanan Puspakom itu. Terima kasih.